Hospital Rompin memulakan operasi secara rasmi pada tanggal 6 Januari 2014 yang memberikan perkhidmatan kesihatan kepada lebih 50,000 penduduk di daerah Rompin. Ia merangkumi Mungkin Endau, Pontian, Kuala Rompin dan Tioman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Dr. Nur Azmiza binti Abdul Manaf, pengarah Hospital Rompin Pahang. Okey, istimewanya daerah Rompin ni kita mempunyai dua buah hospital. Yang pertama Hospital Muazzam Shah dan Hospital Rompin merupakan hospital yang kedua di dalam daerah Rompin di negeri Pahang. Projek Hospital Rompin diluluskan oleh Kerajaan Malaysia dalam rancangan Malaysia ke-9 dengan peruntukan sebanyak RM110 juta. Majlis pecah tanah tapak Hospital Rompin telah disempurnakan oleh Kebahaduli Yang Maha Mulia Sultan Pahang Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah pada 18 Mei 2009. Hospital Rompin didirikan di atas tanah seluas 7.74 hektar dengan jarak lebih kurang 1.5 km daripada Bandar Kuala Rompin. Dengan kapasiti 60 katil, Hospital Rompin dibuka ataupun beroperasi secara rasminya pada September 2014 iaitu lebih kurang 5 tahun selepas Majlis Pecah Tanah disempurnakan. Buat masa sekarang, dengan kapasiti ataupun kekuatan anggota seramai 240 orang, Hospital Rompin menawarkan perkhidmatan rawatan pesakit dalam yang merangkumi ward kanak-kanak, ward multidisiplin lelaki dan perempuan, ward bersalin, bilik bersalin, juga rawatan kecemasan dan trauma, unit hemodialisis, unit farmasi, makmal, X-ray, CSST, unit rekod perubatan, unit dietetik dan sajian, serta jabatan kerja sosial perubatan. Hospital Rompin juga menawarkan klinik lawatan pakar yang dijadualkan setiap hari dan sehingga kini kita mempunyai sebanyak 12 kepakaran yang hadir secara lawatan mengikut jadual yang telah ditetapkan. Okay, inisiatif Global Surgery ini adalah seperti yang kita tahu perkhidmatan kesihatan ini adalah menyeluruh. Sama juga dengan inisiatif pembedahan global ataupun Global Surgery ini adalah untuk menyediakan perkhidmatan secara menyeluruh kepada semua lapisan masyarakat tanpa mengira latar belakang, kaum, agama, bangsa dan juga taraf kehidupan. Jadi Global Surgery ada 6 indikator di bawah Global Surgery Framework ataupun rangka kerja pembedahan global 2030 dan salah satunya adalah untuk menyediakan akses ataupun keboleh capaian pembedahan kepada semua lapisan masyarakat. Hospital Rompin adalah non-lead hospital dalam kluster Pahang Timur yang mana lead hospital adalah Hospital Tengku Ampuan Afzan Kuantan. Dan pada kebiasaannya memang kita akan merujuk pesakit ke HTAA ataupun hospital pekan berdasarkan kes-kes lah. Dan berdasarkan severity ataupun keseriusan kes, kita akan merujuk ke HTA dan hospital pekan. Buat masa sekarang, lawatan pakar ataupun visiting clinic specialist, kita tawarkan sebanyak 12 perkhidmatan. Dan pakar-pakar ni memang datang daripada HTA dan hospital pekan secara berjadual. Begitu juga dengan pembedahan. Harapan saya, harapan kami khususnya warga Hospital Rompin adalah untuk menjadikan Hospital Rompin ini adalah sebuah hospital yang boleh memberikan perkhidmatan terbaik kepada semua masyarakat Rompin secara khususnya dan masyarakat Pahang secara amnya dan Utara Johor juga secara amnya kerana mereka juga datang ke sini untuk menerima rawatan. Dengan peningkatan pelbagai jenis penyakit yang kita tahu sekarang dari segi NCD dan juga communicable disease, jadi Hospital Rompin akan sentiasa berusaha meningkatkan keupayaan kami agar kami dapat memberikan perkhidmatan yang terbaik dan kami juga berharap agar peningkatan fasiliti kesihatan, peningkatan kompetensi staff dan juga peningkatan bilangan
perkhidmatan dan juga bilangan anggota di Hospital Rompin ni akan dapat memberikan perkhidmatan yang terbaik kepada semua masyarakat. Dan walau macam mana pun, dari segi kesihatan, pencegahan itu masih tetap jalan yang terbaik untuk semua masyarakat. Pendapat saya, Hospital Rompin mesra dengan pasien. Itu paling bagus lah. Cara diorang perubatan pun saya suka. Saya sangat berterima kasih pada pihak kerajaan sebab dia mewujudkan hospital ni dekat kawasan Kuala Rompin ni untuk memudahkan semua pesakit nak mendapatkan rawatan di sini. Walaupun tidak mempunyai kepakaran, namun Hospital Rompin sentiasa komited memberikan perkhidmatan kesihatan yang berkualiti kepada penduduk setempat.